Dah. Tanpa besi. Tanpa besi berapa? Oh, boleh. Nah. Ha? Semua lutut dia tak nampak. Lutut tak nampak? Oh, tapi sebab dia ada cermin lah. Cuba kau buat ni. Macam Scott posisi yang pandang cermin. Kau tengok bilik. Nanti kau edit lah. Ha, macam biasa. Kau tunggu bawah, Oh, boleh. Bagi different angle. Oh.